Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Apa khabar murid-murid semua? Cikgu Fathin harap semuanya dalam keadaan yang sihat di samping keluarga yang tersayang. Okey, jadi seperti yang semua sedia maklum, sekarang ini kita melalui fasa PKP 3.0 dan cikgu yakin, cikgu pasti bahawa murid-murid semua merindui suasana sekolah dan juga suasana pembelajaran di sekolah. Tetapi walau bagaimanapun, ia tidak bermakna murid-murid tidak boleh belajar. Berbagai cara yang murid-murid boleh lakukan untuk belajar di rumah. Okey, jadi harapnya cikgu harap semua murid-murid 4 Lavender bersedia dan pastikan di hadapan buku anda ada buku teks bahasa Melayu dan juga alat tulis untuk murid-murid membuat catatan. Baik, kelas hari ini bahasa Melayu. Hari ini hari Isnin 14 Jun 2021 bersama cikgu bahasa Melayu anda, Cikgu Fathin. Alright, baik murid-murid, hari ini apa yang cikgu akan ajar dan kongsikan kepada anda semua? Okey, kita akan sambung tema seterusnya, iaitu kesihatan dan kebersihan. Unit 6, Pilih, Gaya, Hidup, Sihat. Murid-murid boleh buka buku teks halaman 35. Alright, diharap murid-murid bersedia dengan buku teks di hadapan anda. Baik, sebelum cikgu kongsikan berkenaan tajuk ini dengan lebih lanjut, mari sama-sama kita lihat apakah standard kandungan untuk topik kita pada hari ini. Standard kandungannya ialah murid-murid dapat bertutur untuk menyampaikan maklumat dan idea bagi pelbagai tujuan. Seterusnya, mari kita lihat standard pembelajaran. Standard pembelajaran 1.2.2 iaitu, okey, cikgu kena patah balik supaya kamu nampak. Okey. Standard pembelajaran 1.2.2 iaitu murid-murid dapat menjelaskan. Okey, murid-murid dapat menjelaskan dan membanding beza maklumat tersirat dengan menggunakan idea yang kritis dan kreatif. Ini adalah standard pembelajaran yang akan kita belajar pada hari ini. Seterusnya, objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah pada akhir pengajaran dan pembelajaran cikgu, murid-murid akan dapat melengkapkan peta buih berganda dan menjelaskannya dengan betul. Jadi ini adalah objektif pembelajaran kita pada hari ini. Okey, baik murid-murid dah bersedia? Jika murid-murid dah bersedia, murid-murid boleh buka buku teks halaman 35. Aktiviti pertama, mendengar dan bertutur. Makanan ruji kita. Seperti biasa, murid-murid perlu dengar, okey, apa yang cikgu baca dan murid-murid boleh mengulang sendiri di rumah. Makanan ruji kita. Puan Nurul ke pasar raya untuk membeli beras. Beliau ingin membeli 2 jenis beras. Beliau meneliti label pada bungkusan beras itu. Jadi seperti awak tahu dekat sini, Puan Nurul ni dia pergi ke pasar raya untuk membeli beras. Jadi Puan Nurul ni dia nak beli 2 jenis beras. Okey, jadi bila nak beli beras dekat pasar raya tu kita akan lihat dulu label-label pada beras tersebut. Jadi kalau kamu lihat di sini, di dalam gambar ini ada 2 jenis beras. Okey, cikgu akan baca yang pertama, beras rebus. Kadar penyerapan nutrien perlahan 19 mg kalsium bagi setiap hidangan. Beras berwarna kuning
membekalkan karbohidrat untuk tumbesaran. Ini adalah label yang terdapat di belakang bungkusan beras rebus. Ini adalah bungkusan beras rebus lah. Kalau kamu lihat gambar ini, dia ada beras rebus, ada tulisan buatan Malaysia dan juga ada tanda harga iaitu 5 kilogram bersamaan RM20. Jadi, mari kita lihat apakah label yang terdapat di belakang beras putih. Kadar penyerapan nutrien pantas 10 mg kalsium bagi setiap hidangan. Beras berwarna putih membekalkan karbohidrat untuk tumbesaran. Jadi ini adalah label yang terdapat di belakang plastik beras putih. Dan jika kamu lihat di sini gambar beras putih, ada tulisan juga buatan Malaysia dan ada tanda harga 5 kilogram bersamaan dengan RM13. Jadi cikgu ulang, dari halaman 35 kamu dapat lihat Puan Nurul dia hendak pergi ke pasar raya, ingin membeli 2 jenis beras. Jadi Puan Nurul meneliti label di belakang beras tersebut. Kadang-kadang kalau kamu pergi ke pasar raya, kita mesti akan lihat dulu label di belakang sesuatu makanan itu. Tarikh luputnya bila, kandungan bahan dalam makanan itu apa kan, supaya kita dapat memilih makanan yang sihat. Okey, baik murid-murid, cikgu yakin dan percaya setiap hari kamu mesti makan nasi. Tak kiralah sama ada kamu menggunakan beras apa sekalipun. Beras wangi ke, beras putih ke, beras kuning ke, beras perang ke, tapi fungsinya makanan yang kita makan itu adalah merupakan makanan yang kita makan setiap hari. Fungsinya sama, iaitu membekalkan tenaga kepada kita. Jadi murid-murid, nasi ini adalah makanan ruji kita. Maksudnya makanan sehari-hari kita. Kita bukannya orang Eropah yang makan gandum hari-hari. Orang Eropah, orang Barat, mereka makan gandum dalam bentuk roti, pizza. Sebab tu kamu dapat lihat orang Itali, orang Amerika, dia suka makan, makanan ruji mereka adalah roti. Macam orang Malaysia, orang Singapura, Indonesia, Thailand, Brunei, makanan ruji orang-orang kita semua ni adalah nasi. Jadi nasi ini adalah merupakan makanan ruji kita. Okey, cikgu yakin semua orang makan nasi dekat sini. Jadi murid-murid, sekarang mari kita lihat apakah isi tersurat dan juga isi tersirat yang terdapat dalam beras rebus dan juga beras beras rebus dan juga beras putih tadi. Okey, jadi sekarang kita pergi dahulu dekat beras rebus. Murid-murid boleh lihat buku teks halaman 35. Okey, isi tersurat untuk beras rebus. Kalau kita lihat di sini, murid tahu nasi ialah makanan harian. Jadi makanan harian itu adalah merupakan makanan ruji, isi tersirat. Seterusnya, jika murid-murid lihat buku teks, isi tersurat dia tulis kadar penyerapan nutrien perlahan. Jadi bila kadar penyerapan nutrien perlahan, isi tersiratnya kita cepat kenyang. Kita akan cepat kenyang lah. Jadi bila kita cepat kenyang, kita takkan tambah nasi dah. Dan isi tersurat, kalau kamu lihat dalam label gambar dekat beras rebus, ada harga RM20. RM20 untuk 5 kg beras dikatakan mahal sebenarnya. Jadi isi tersurat dia mahal. Dan isi tersurat untuk beras rebus 19 mg kalsium. Isi tersirat dia, bila ada banyak kalsium, ia sesuai sebenarnya untuk warga tua. Warga tua untuk pembentukan tulang lah. Orang tua kan banyak sakit tulang. Jadi mereka memerlukan kalsium yang lebih. Jadi mari kita lihat beras putih. Beras putih, isi tersurat tu isi yang memang kita dah nampak.
Okey, contoh kedua-duanya membekalkan karbohidrat. Bila membekalkan karbohidrat, isi tersiratnya membentuk tumbesaran yang baiklah. Sebab tu sejak daripada umur baby 6 bulan pun kita dah bagi makan nasi. Cuma makan nasi yang lembut, macam bubur contoh. Kedua, isi tersuratnya kadar penyerapan nutrien pantas. Bila kadar penyerapan nutrien tu pantas, kita akan lambat kenyang. Bila kita lambat kenyang, itu yang jadinya kita akan kita akan rasa nak tambah nasi. Tambah banyak kali. Kalau dekat rumah tu mak nak tambah nasi lagi kan? Jadi apa yang berlaku, kita akan makan dengan kuantiti yang banyak. Sebab tu kadang-kadang kita makan satu pinggan pun tak cukup beras putih ni. Kita akan minta lagi. Jadi beras putih ni lambat kenyang. Seterusnya, dalam beras putih juga ada dinyatakan harga 5 kg RM13 dikirakan murah. Dan ada 10 mg kalsium sesuai untuk semua golongan. Okey, murid-murid. Sekarang, mari kita lihat peta buih berganda yang terdapat di dalam buku teks. Okey, dalam buku teks ada dinyatakan jawapan. Contoh beras rebus antaranya cepat berasa kenyang, beras putih murah. Dan di sini, di kotak hijau ini, beras putih dan beras rebus ada 2 persamaan. Maksudnya di kotak hijau ni perlu diletakkan persamaan di antara beras rebus dan beras putih. Mari kita lihat dahulu apakah persamaannya. Okey? Persamaan bagi beras rebus dan beras putih, yang pertama makanan ruji dan yang kedua membantu tumbesaran. Seterusnya, mari kita lengkapkan peta buih berganda yang seterusnya. Mari kita lihat, beras rebus antaranya adalah mahal. Sebab tadi beras rebus harganya RM20 berbanding dengan beras putih RM13. Seterusnya, kita lihat kat sini murah kan? Jadi kat sini mestilah kita letak mahal. Seterusnya, beras rebus sesuai untuk warga tua. Macam cikgu cakap sebentar tadi, beras rebus ada 19 mg kalsium sesuai untuk warga tua. Bila kat sini sesuai untuk warga tua, dekat sini apa? Dekat isi tersirat tadi ada. Dia sesuai untuk semua golongan. Dekat isi tersurat, dekat isi tersurat ada sesuai untuk semua golongan beras putih. Seterusnya, bila dekat sini cepat berasa kenyang, dekat sini dia akan jadi apa? Kita akan lambat kenyang. Jadi, bila kita lambat kenyang macam cikgu cakap tadi, kita akan tambah nasi, kita akan makan dalam kuantiti yang banyak. Dan cikgu harap kamu jelas dengan peta buih berganda ini dan cikgu nak kamu buat jawapan salin semula jawapan yang kita bincangkan ini di dalam buku karangan bahagian A. Baik murid-murid, seterusnya soalan cikgu. Pada pendapat kamu, beras manakah yang lebih baik untuk kesihatan? Jadi kamu fikirkan semula antara kedua-dua beras tadi. Antara beras putih dan juga beras putih kan? Okey. Yang manakah lebih baik? Beras putih dengan beras rebus. Yang manakah baik untuk kesihatan dan apa pendapat kamu? Okey, jadi ini adalah antara contoh jawapan yang cikgu boleh berikan. Pada pendapat saya, beras rebus lebih baik untuk kesihatan kerana kita boleh mengambilnya dalam kuantiti yang sedikit untuk mendapatkan nutrien yang sama dengan beras putih. Okey. Jadi maksudnya beras rebus memang lebih baiklah sebab kita boleh ambil dengan kuantiti yang sedikit, tak perlu ambil banyak-banyak tapi kita dapat kandungan kalsium yang baik, kandungan karbohidrat yang baik, nutrien yang baik berbanding sekiranya kita makan beras putih, tetapi beras rebus ini lebih mahal dan sebagainya. Okey? Jadi, kerja rumah untuk hari ini, untuk part 1, sila lengkapkan peta buih berganda buku teks halaman 35 di dalam buku karangan bahagian A. Kemudian, kamu screenshot ataupun tangkap gambar, hantar
dalam WhatsApp cikgu. Itu sahaja untuk hari ini. Cikgu harap semua faham. Assalamualaikum.